tomato, guys. Escape from the prison. Escape, please. Please, I don't want to... Mampuy lah! Ingat senang kau nak keluar prison? Jangan dilayan awak ni. Sekali ditangkap ada K-pop flow. Okay. Slow. Okay. Slowly but surely we can make it. Yes. Alright. Kungkram. Oh, si. Hello, mo. Mana nak lepas macam ni? Mana nak lepas? Macam mana ni? Alah, bismillah lah. Sekali dia mampu. Alright. Seram weh dia kali ni buat dalam gua weh. Nah, itu penanggal. Ini pula orang Titan pula. Siapa suka Titan? Siapa suka? Angkat tangan. Lepas pun guys. Hebatlah kita guys. Kita ada 3 paku dan 1 pisau yang selalu yang pakai tak pakai ni. Okay. Mak, banyak benda-benda ni. Eish. Okay, oh. Okay, tadi lalu guys, sebelum ni. Jangan dipikirin abang. Oh, ciluk. That ciluk guys. Ini puzzle guys. Kita kena tekan bila dia nak jalan guys. Okay guys. Slowly guys. Aku dah tercungap ni guys. Oh my god, that side step bro, come on man.
Bagi ke tempat nak save dia. Ah, tu dia. Save, ya Allah, tuan aku. Terima kasih, terima kasih. Yes. Kita berjaya. Kita berjaya lolos, guys. Ya, aku tahu Titan tu tak mati kira kan. Ni apa pula? Last night someone not dug out a grave and stole a body. I don't know what they hope to steal as that body had been the sense. Oh. There was nothing in the grave but bone dust. Actually he was killed when he was poisoned in the eye. Body, okay. Ah. Mana mau pergi? Oh. Dia cucu apa, guys? Tempat apa ni, guys? Tak ada apa dah, kan? Kan, tak ada apa dah. Kan? Sini, tak ada apa dah. Tak ada apa dah. Kalau ada pun, babat ada. Okay, tak ada dah, apa-apa. Belah ni pula lah. Kita dah keluar dah. Tapi itulah, Jin tak selamat lagi. Aku jam betul lah Jin ni. Jumpa lah lagi. Aku pukul. Aku balik pisau dekat kaki. Dia tak boleh jalan. Angkat dia, caw. Buat-buat nak fight lagi. Susahkan betul lah Jin ni. Okay. Lagu dah pelik. Very scary music. Hello. Hello. Apa khabar? Boleh ku bantu? Apa masalahmu? Okay, jangan cakap ni puzzle lah. Macam masuk dalam alam bunian lagi lah. Tangga dua asyik pinat atas. Kita dekat luar dah. Oh. Kita dekat luar dah, guys. Mana Sami? Pala ha mana? Pala. Sami. Buddha. Pintu merah, guys. Escape from the prison. Escape, please. Please, I don't want to. Mampuilah. Ingat senang kau nak keluar prison. Itu aku cakap. Oh, senang sangat dia hati. Senang sangat ni sekali. Dia hati. Pikir balik dia dah. Pikir balik. Ingat awak nak bagi kan. Senang-senang. Aku macam. Ya, aku tengah pikir. Aku rasa macam tu. Ah, tahu pun aku macam. Okay, game. Sorry, game. What the heck? What the heck is this? Oh, okay. Ingat boleh keluar ke? Ha? Dengan ayat-ayat ni ingat sama. Apa benda bodoh tadi? Oh, okay lah. Oh, kuku dia potong nasib baik. Hello. Just keep walking. What do you do? You keep walking. Not swimming, eh? What the heck? Titan ke? Titan lah weh. Mai. Oh, dia tak suka. Babun, ya Allah, dia pukul jiwa aku mati tu.
Okay, cara nak fight dia sekarang. Okay, mai, mai, mai. Cara nak fight Titan sekarang. Mai, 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 mai. Ah, babe, okay. Korang ni menyelamatkan lah. Lepas dia tak gong dah. Haa, biar ambil gong. Kaki telinga kan? Haa, biar ambil gong. Boleh lah. Boleh lah kita caw dari tempat ni. Boleh lah. Oh ya, yeah, bapak. Ha. Sorry, sorry. Sip baik. Macam aku perasan tadi. Awak pula. Awak pula. Executioner sekejap. Executioner ni tak suka dengar bunyi, bunyi gong sebab benda tu satu-satunya suci bagi mereka. Mungkin lah. What the heck? Darah betul lah skrin aku sekarang ni. Oh, bomba. Buat tinggi aku. Tekan aku bila. Okay, tarik yang ni. Okay. Alright, tune guys. Another day, another puzzle. Okay, kita dah masuk, kita dah selamat. So, sekarang kita agak mana pula? Kita boleh ambil benda ni. Kita boleh macam gentle. Okay.
totem. Kepala ulang. My own creation, soul infinity, the most powerful spell ever created. If I succeed, I will be rule over all the spirit. Wow. Wow. Kanan kot. I don't know. What do you guys think? What do you guys think? Kena belok kanan lah. Sebab belok kiri tu macam patah balik. Okay, benda baru. Kita perlu lagi dua orang, lagi tiga orang, satu orang ni last. Kasi wena-wena nya dibalik macam tu. Kali ni dia balik ni merah ni kena ni. Nak buka shortcut lah sekarang. Dapat dah tiga punya. Dia. Oh hantu di sebalik ni. Tak mau buka aku lag tu. Aku dah macam lemah sangat eh. Buka lah kuku ada benda tu. Kan dah kena cucuk ha? Confirm lah dalam ni kan. Dah tu kat mana lagi? Jangan lebih tampal pula. Okay. Ulamo. Cari cepat tu. Kacau aku lagi. Jangan kacau aku ok. Aku tak kacau hang eh. Aku rasa memang dalam tu lah. Cari juga. Last. Cari juga last tu. Mesti ada ke ni? Sembunyi. Hmm.
Mati. Mati. Okay. Okay, confirm dapat ni kali ni. Siapa pukul aku? Dia sempat pukul aku. Ah, kena cucuk. Kena cucuk. Kaki dia ni awak kuning kan? Oh, lupa dah mati kan? Okay, kita mau bazir ke? Okay, bazir dah. Okay, aku ingat kena dah tadi. Tapi tak kena. Good for me. Tak kena lagi, ha? Tak kena lagi. Aku yang kena ni. Pahal. Okay, what the heck did I just do? Tapi mana benda tu? Aku sebenarnya masuk sini nak cari benda tu. Tapi bagi aku banyak paku. Aku rasa 3 cukup kot. Cukup eh. Dah cukup padu lah ni. Ya kah? Mari aku tengok sikit last. Tak boleh aku pantang tak nampak benda ni. Mata aku kena buka ni. Tak buka mampu ni. Patah balik pintu tu dah kunci dah ni. Okay. Okay, okay, okay. Nohan, Nohan. Semua clear ni, bersih lah tempat ni. Okay, patah balik lah. Tak tahu berbalik ke tak, tapi macam aku ada paku eh. Tiga pula tu. Baziak dua orang dekat mamat tadi. Ini pula ni. Tak nafas, tak nafas. Bagi yang tak nafas. Kalau tak bising. Lagi. Satu lagi mana? Alah, hai. Dalam ku. Aku rasa mungkin dalam. Oh, tak ada. Satu tu tak apa ke? Nah, potong sekali, sebelah sekali. Satu tu apa dia agak-agak ah. Tak jumpa lah tu. Ni kepala pun tak ada. Aku rasa memang dia memang kot. Tak ada. Mungkin. Tak, bukan yang ni lah ini. Kepala tu. Oh. Tak ada. Shoot. Belah ni. Ui. What the heck? What the heck is this?
Gua apa ni? Gua apa gila? Ni terlebih secret. Alah, surat lah. Baca lah. It's her every night when I try to sleep. I wake up with cut and scratch. This is not normal. I shouldn't be here. I want to... Oh, okay. This house has more meaning to you, dude. Wajuk lagi je ni. Memanglah wajuk gila. Dia cuba nak abang. Tapi tak jumpa. Faham. Tapi aku nak benda tu. Mana? Masuk dalam tu kot. Aku rasa nak masuk dalam tu. Apa tak rasa macam tu, guys? Padahal buka besar tu. Kau dia tak bagi. Mestilah bagi. Apa? Dia try masuk. Kerja sekolah tak siap ni. Tak siap. Tak boleh jalan. Aku dah cakap. Kerja sekolah kena siap. Kerja sekolahnya kena siap. Betul aku masuk kiri ni kan. Aku masuk kiri lepas tu. Itulah. Tak jumpa-jumpa pun. Masuk kan. Inilah kok ada apa. Dia ronda lah guys. Apa boy? Aku benci kalau aku tertinggal something hari ni. Dia tengok betul ulo. Alhamdulillah guys, jumpa guys. Ambil. Jin kita. Bagi aku telur. Okay, dah bila dulu ni. Oh, okay, kita nak tanya. Alright. Ini macam marvelousnya. Ini macam marvelousnya, guys. Ha, boleh pun. Hey, jangan tak buat, tak boleh. Last piece, guys. Tempat ni dah last set. Jumpa betul. Betul kan ni? Hai, set pula aku. Ah, sini kot. Rara, yes, betul. Last piece tu pun soft tu. Buka pun. Betul-betul macam Indiana Jones. Apa lagi? Indiana Jones, Tomb Raider, Uncharted. Dalam satu game. Tapi seram dia lain macam. Serius lah, tak keluar lagi. Oh lomo, ada lagi ke? Okay. Dia nampak dah. Apa dia? Ha? Apa dia? Kong pula tiba-tiba kong. Apa dia? Ingat aku takut? Sikit lah.
Maaf. Ha, nampak flick tu. Fuh, bahagi sekali. Terbelah dua. Cablik, cablik, cablik. Cablik. Okay. Nano metal. I'm coming. Alamak. Bapa hang loh. Cakut lah weh. Terbutuh. The cannon. Shoot the cannon, guys. Macam mana aku nak shoot the cannon? Ha, paper kill tu. Sorry, sorry, sorry. Oh, maaf. Okay, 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 okay. Okay, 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 go, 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 go. Go. So slow. Tekan. Tembak. Boom. Wah. Sampai ke tujuh generasi. Faham. Oh, susah ya. Ya Allah. Insaf ya aku minggu ni. Insaf, insaf. Serius, serius. Melayang orang tu. Lamat betul ya Gong ni. Thank you Gong. Dekat mana dah guys? Dekat mana dah guys? Mana main? Arigatou gozaimasu. Okay, cah balik. Cah balik. Jangan tak dibawa charge, kena charger. Charger is everything, charger. Okay. Nice. Okay, tak kasih save. Nice.